teman-teman para dirinya dermati saya. Sekarang diperkenalkan etnik yang mengambil bahagian dalam acara 503 2000 meter lari perhalangan lelaki 18 tahun akhir. N1500 Muhammad Afzal bin Muhammad Reza MSS Negeri 9. D1331 Muhammad Hakim bin Zahra Hisham MSS Terengganu. D1185 Wan Ismail Toha bin Wan Muhammad Asrul Arif MSS Kelantan. M1428 Wee Shao Heng MSS Melaka. K1375 Muhammad Faris Haikal bin Abdullah MSS Kedah. C1136 Kartik anak lelaki Ratnam MSS Pahang. C1131 Syed Ahmad Fahmi bin Syed Ahmad Fauzi juga dari MSS Pahang. Y1902 Rich Nur Nakwan bin Muhammad Najib MSS Putrajaya. N1483 Muhammad Khalid bin Zofadli MSS Negeri 9. M1427 Tan Ken Min MSS Melaka. D1195 Muhammad Syakir Daniel bin Azina MSS Kelantan. A1008 Sri Ram anak lelaki Ramesh MSS Perak. K1376 Kuganagel anak lelaki Siva Kumar MSS Kedah. B1066 Muhammad Syazwan bin Razlan MSS Langor. A1020 Dega Tiswaran anak lelaki Syed Mugam MSS Perak. Dan B1064 Muhammad Syafiq bin Nazim Maidin MSS Langor. Berikan sokongan kepada semua atlet 2000 meter lari perhalangan lelaki 18 tahun akhir. Tuan-tuan para dirinya dan mati sekalian, sedang berlangsung sekarang ialah acara ...504 lompat tinggi lelaki 18 tahun akhir dan acara lompat kijang perempuan 18 tahun peringkat akhir. Berikan sokongan kepada semua atlet yang bertanding.